Thank you guys. Terima kasih lah. Ah, lupa pula kerja Kelantan. Terima kasih kepada semua orang yang tengok kita orang punya video. Kita orang pun tak sekolah lah gana kita orang punya video tu boleh viral dekat Twitter. Demo ganah, demo memang ganah. Guys, oh my god, I am just so much. And I'll try my best to reply each and every one of you. Oh ya ni, no ya ke demo. Hot orang okay, sebelah kita ni, dia tak tahu. Hai, okay, so kita nak oyak hok kita akan jawab soalan hok kebanyakan yang tanya sebab kita tak boleh nak jawab sore-sore sebab banyak dok. So kita akan ambil hok majority lah tanya and jangan terasa deh, sorry. Lepas tu orang yang tanya saya dalam seluar tu, don't worry, saya akan jawab dalam bahasa luar juga sebab takut nanti tak. Jangan ya gitu, kita saing yang berlaku. Tak caro, miskin, kau kayo, kau sebab semua sama ya. Kita duduk kalah cupo juga dulu. Ingat lagi masa masa kecil kan, duduk dekat airport tu, keloh depan tu. Tengok kapal terbang. Sambil pelahak lok ceng. Lok ceng. Hebat pantun demo. Entah. Kita suka pelahak nasi daging. Hai Melayu Kelantan. Memang kita dari kecil saing ke Melayu Kelantan. Orang Melayu. Siapa orang ingat kita ni Melayu? Melayu free hair. Pun boleh. No, I'm not from Penang but I moved to Penang several years ago. Artis ke stewardess ke memang tak lah. I biasa je. Dah. Kita ngaji lagi. Tapi, amin. Tahun depan kita boleh kerja sebagai engineer. Fun fact. Dulu masa kita kecil, kita orang tak geti lagi kecil Kelantan kan. Apa? Kita orang pengawah. Backing ni. Lepas tu nak marah lah budak-budak. Gi sore. Sore. Yes. Inilah kebaikannya berkawan dengan ramai orang Melayu. Jadi kita bercakap pun dah jadi orang Melayu. Wow, lama tak tahu penting tu gapo leh. Tapi sebabkan kita lama orang tahu penting tu gapo. Tinggi gapo? 170 tapi duduk masuk pasport masuk tingkat 5. Lo ni tak tahulah. Tapi memang kita ni macam gegasi.